Hi everyone. Assalamualaikum and a very good morning. I'm Teacher Fatin. So for this week we will enter new topic which is introduction to set. Okay. So our learning objective for today we have 5. Explain the meaning of set, describe set using description, listing and set builder notation. The third one identify whether an object is an element of a set and represent the relation using symbol the fourth one determine the number of elements of a set and represent the number of elements using symbol and the last one we will learn how to compare and explain whether two or more sets are equal hence we have to make generalization about the equalities of sets okay so our math vocab for this topic we have venn diagram complement of a set description set empty set equal set universal set subset set builder notation set notation and element, okay? So, please take note this vocab and throughout this lesson, awak boleh tengoklah apa maksud semua ni, ya. Next one, what is set, okay? So, observe each object given below. Apa benda set ni sebenarnya? So, observe each object given below, classify the object according to specific groups and what are the common characteristic of each group, okay? So, daripada objek-objek ni, kita boleh uh, bahagikan kepada beberapa groups lah, okay? Contohnya, uh, barang sukan. Ha, kalau kita buat satu barang sukan, satu bukan barang sukan. So elemen dalam set barang sukan ada bola ni kan. Ha. So barang bukan sukan yang lain-lain itulah. -lain okay. So next kita boleh juga groupkan this element, barang-barang ni kepada groups yang uh, boleh recycle, tak boleh recycle. So macam tu lah maksud set ni. Dia akan dalam set tu kita akan ada a collection of elements. Okay, so next example, classify the objects in the list below as land, water and air transport. Okay. So kita kena classify kan objek ni kepada tiga group eh. Kita ada land, water and udara, air transport. Okay. So car akan termasuk dekat uh, uh, land lah. Car, lori. Okay. Water kita ada ship. This one kita ada helikopter, rocket, aeroplane, van, bus ada dekat sini. Okay, next kita ada sampan. Eh, water, water. Sampan, boat, ferry. And the last one, kita ada hot air balloon. Okay. So, ini adalah set of land transport. So, dalam land transport punya set ni, kita ada elemen dia car, lori, van, bus. Okay. Untuk water pula, ada ship, sampan, boat dengan ferry. And the, the last one, untuk air transport, kita ada helikopters, rocket, aeroplane and the hot air balloons. Okay. So, this is uh, the general lah. Secara general, apa itu? Set. So, a set is a collection of element. Okay, next. So, how do you describe set? Kita boleh describe dengan tiga cara. Kita ada description, listing dengan set builder notation. Okay, tadi kita belajar apa benda set tu. Set tu adalah collection of element. Now, we want to describe set. Okay, so the colour of Jalur Gemilang in set A. So, kita panggil set A kita ni adalah colours of Jalur Gemilang. Okay, macam ni kita nak describe? This is how we describe it. So the first one, we are using description. Okay, apa dia set A ni? Set A is the set of colours of Jalur gemilang. Okay. The second one, macam mana kita describe, is by using listing. So set A can be represented by using set notation. Kita akan guna this curve eh. Kita akan guna this curvy uh, bracket. So A akan sama dengan apa elemen dalam uh, set tu. So each element in the set is separated by a comma. Kita akan letak comma lah. So dekat sini, For this one, maksud dia set A tu apa elemen dalam dia. So, set A sama dengan red, white, blue, yellow. This is how we describe using listing. Okay. Each object in the set is known as element. So, dalam yang kita list tadi tu adalah elemen ni. Red, white, blue, yellow. Okay. Element adalah apa yang ada dalam set. Okay. Next one, we can represent, uh, describe Set kita dalam builder notation Set builder notation Macam mana set builder notation ni Set builder notation ni kita akan ada dot tu Kita akan tulis macam ni Set A Is equal to X Which is ha, Dot tu maksud dia macam which is lah Which is X is color of Jalur Gemilang Yang ni nama dia uh, Set builder notation Okay So kita akan letak uh, X Yang mana okay. Curve ni jangan, bracket tu jangan lupa eh X sama dengan X is a Color of apa-apa-apa. Ha, macam ni kalau kita buat uh, set builder notation. Kita kena ada brackets tu dengan X dan kena ada dot ni. Which is X adalah apa. Okay. So kita ada tiga, three ways on how to describe set. Which is description, listing and set builder notation. Okay. Next one. Okay. How do you describe set? Describe each of the following set by using description. So kita nak guna tiga-tiga uh, cara tu untuk describe letters in the word Malaysia. Okay. So firstly kita akan guna description and then kita buat listing and set builder notation. Okay. So uh, for description kita jadikan P adalah set untuk the word in Malaysia. So kita describe lah. Describe set P is the letters uh, this one. Kita describe kan dia. P set P lah maksud dia is the set of letters in the word Malaysia. The second one kita guna listing. So kita akan listkan P sama dengan apa? Letak bracket, lepas tu letaklah apa letters in the word Malaysia. And kena ada koma eh, jangan lupa letak koma. So kalau ada elemen yang sama, contoh ada dua kali kan huruf A, ada tiga kali huruf A macam tu. So kita letak hanya satu, tak payah letak semualah. Maksudnya kita jangan letak the same element banyak kali. okay? So letak sekali je. Okay, and last one we are using set builder notation so kita cakap p equal to x ha, kena letak dalam bracket which is x is a letter in the word malaysia Okay. so set builder notation ni lebih kurang macam description lah sebenarnya tapi kita ada uh, letter x tu x tu adalah elemen dia lah sebab tu kita cakap p adalah x which is x is a letter in the word malaysia Okay. next one the second question kita kena describe the odd numbers which are less than 20 So odd number, odd number adalah nombor ganjil uh, which are less than 20, yang kurang pada 20. Okay. So this one kita jadikan Q lah, kita panggil set tu sebagai set Q. So Q is the set of odd numbers which are less than 20. Okay. This is by using uh, description. Next one, we have to list it. Kita listkan lah apa nombor ganjil yang kurang pada 20. So listkan elements dia. So yang dalam ni kita panggil element. Ada 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 and 19. Okay and last one. We describe using set builder notation. Q sama dengan X. Which is X is an odd number. Okay X adalah odd number. And X less than 20. Nampak ni? Untuk set builder notation kita akan kurangkan word dia lah. Kita akan guna banyak symbol. Okay next one empty set ha yang ni hari tu ada dalam soalan kan so apa dia empty set ataupun kita panggil dia juga sebagai null set lah selalunya kita panggil empty set okey uh, so dua orang ni dia tengah sembang lah, dia tanya tanya kawan dia state the month with 32 days ha, dia minta kawan dia bagi tahu bulan apa yang ada 32 hari tu kawan dia pun fikir mana ada bulan yang ada 32 hari Okay, so set m ni kita boleh kata m tu adalah uh, empty set lah sebab dalam uh, set m ni dia nak set of month with 32 days Okay So kita panggil dia sebagai set M Tapi mana ada bulan yang ada 32 hari So does not contain any element So kita akan panggil dia sebagai empty set Okay Cara nak tulis empty set ni Kita boleh tulis M sama dengan nah ni Bulat lepas tu awak uh, slashkan dia Tak pun M sama dengan Buat bracket yang kosong macam tu Dalam bracket tu memang tak ada apa-apa Okay So uh, simbol bulat Ni ni Simbol bulat itu dipanggil juga sebagai fee P ke 5 macam tu lah. Ha. Okay. So please make sure you know how to write uh, the empty empty set lah. Okay. Sama ada kita kata macam ni. Tak pun. Kita letak bracket. Dalam bracket tu tak ada apa eh. Ha. Kita letak bracket. Dalam bracket tak ada apa. Okay. Ada juga case dia letak bracket. Dalam tu ada kosong. Ha, yang ni bukan empty set. So, this one is not equal to empty set. Sebab apa? Sebab dia ada elemen. Elemen dalam tu adalah elemen kosong. Ha. Contohnya dia tanya bilangan anak. So dia tanya bilangan anak. So ada seorang ni, satu pasangan ni dia tak ada anak. So elemen dia zero lah. Ha. Macam lah lebih kurang. So for this one kan. Ada bracket dalam tu ada elemen. So this is not empty set. Ha. Walaupun elemen tu adalah zero. So elemen dia zero lah. Okay. So kalau empty set kita patut buat bracket yang dalam dia tak ada apa-apa eh. So nak tulis uh, empty set hanya dua cara ni lah. Okay, kita cakap tentang uh, set apa. Lepas tu buat sama dengan this one ataupun lagi satu. Pilih salah satu saja. Okay, next. What is the element? Ha, ni kita dah cakap banyak kali dah tadi. Apa benda element ni sebenarnya? So, element adalah benda yang ada dalam set tu lah. Okay. Ha, contohnya macam awak dalam kelas. So, dalam kelas uh, 107. Ha, 107 ada berapa orang dalam tu? Okay. So, kita ada set 107. So a student, students dalam 107 tu, ha, kita ada Ali ke kan, ada Aisyah, ha, ada Aminah, ada Adam. Okay, so yang ni adalah uh, elemen dalam set kelas 107. Okay. Sekarang soalan dia bagi tahu tentang set A. So set A is uh, equal to local fruits in Malaysia. Okay, so local fruit in Malaysia lah, buah-buahan tempatan. Okay, so macam mana kita nak listkan dia? kita akan cerita tentang elemen. So durian is a local fruit. So durian is an element of set A. Okay, sebab durian tu local fruit. So kita akan guna simbol, nampak tu? Simbol dia macam huruf E macam ni. So kita letak macam ni. Okay, so this is symbol for element of. Is an element of. Okay, so durian is an element of A. Okay, kita boleh cakap durian adalah element of A macam ni. The second paragraph dikata tentang apple. Apple is not a local fruit. So, apple is not an element of set A. So, kita akan guna simbol simbol A tadi. Eh, simbol A pula. Simbol yang macam E tu, element. Tapi kita letak slash tu. Which means, is not an element of. Okay. ah uh, so, kena ingatlah simbol ni. Simbol element dengan not element. Okay. So, simbol tu sebenarnya kita panggil dia sebagai Epsilon. Ha. Tapi kita tak adalah sebut macam apple epsilon apa benda tak ada. Kita akan sebut as an element of macam tu. Okay. Ha. Next one. Okay sekarang ni kita nak selesaikan masalah yang kita ada. We want to solve it. Given that P uh, X X is a prime number. So dia guna set builder notation eh. Ha. Dia kata P yang mana element dia X tu adalah nombor perdana daripada kosong sampai dua puluh. So dia minta awak to complete each of the following using the symbol element ataupun bukan element. Okay. So the first one A lima. Lima is prime number dan lima juga berada dalam lingkungan ni kan. So five is element of B. Okay. B lapan. It is not a prime number. Therefore it is not element of B. Okay. Nineteen. Nineteen is element sebabnya it is prime number and dia ada dalam this lingkungan lah. Okay and the last one one adakah element of p one is not element of p sebabnya dia not prime number okay next example it is given that you have two set here p and q so p x x is an odd number and x is more than 0 and less than 50 and q x is a common multiple of 4 and 6 and x is less than 100 Complete each of the following using the symbol, element or not element. Okay. So, kita kena tahu dulu apa dulu soalan ni nak eh. So, soalan tanya adakah uh, melengkapi PQ ni lah. So, cara untuk buat awak boleh listkan dulu supaya kita tak confuse kan. Kita boleh juga uh, daripada set builder notation ni kita listkan. So, untuk P dia kata adalah nombor ganjil daripada kosong sampai lima puluh. So, kita boleh listkan lah satu, tiga, lima sampai empat puluh sembilan. Okay. 1 3 5 7 9 2. banyak ni sampai 49 lah. Okey. And then for Q dia kata common multiple maksudnya dia gandaan sepunya. So yang ni kita dah belajar eh common multiple masa awal-awal dulu. So ada 4 8 12 16 20 24 28 32. Okey. So this is multiple of 4 and then multiple of 6 6 12 18 24 30 36 dan seterusnya lah pun 36, dot, dot, dot. okey. So, dia kata common multiple 4 and 6. okey So, kita tengok apa yang sama. 12 kat sini. And then, kita ada 24. Lepas tu, kita ada 36. Okey. So, maksudnya set Q ni nanti, elemen dia adalah 12, 24, 36, 48. Sampai apa yang paling dekat dengan 100 lah. Okay. 96. Okey. Okay. Sampai 96 lah. Okay. So uh, complete issue the following using the symbol element or not element. So tengok balik soalan tu. Kita akan buat symbol element. Dan tengok juga dia kata tentang P ataupun Q. Okay. So tengok nombor 8. Uh, the question ask about set P. Adakah 8 ni element untuk P? Okay. So jawapan dia not. Okay. Sebab uh, P adalah odd number. 8 is even number. Okay. 17. 17 odd number betul dah. Dan dia adalah nombor between 50 dengan 0 tu. So this one is element. And next one, 63. 63 adalah odd number, nombor ganjil. Tapi dia lebih pada 50. So, this one is not element. Okay, sebab apa? Sebab dia lebih 50. Ha, so, Alan bagi tahu element dia sampai less than 50 sahaja. Okay, next, D84. 84 adakah element untuk uh, Q? Okay, so, betul lah 84 boleh bahagi dengan 4 and can be divided by 6. Okay, so, dia adalah common multiple. So, element 60. 60 elemen ke tak? Okay. 60 pun adalah elemen. So this one pun elemen. And the last one, 46 is not elemen. Okay. Settle. Next one. Okay. How do you determine the number of element of a set? Okay. Just now we are discussing about elements. Okay. Sekarang ni kita nak tahu berapa bilangan elemen dalam tu. Contohnya macam sebelah tadi. Macam ni kan. Nanti kita akan bilang. Bilangan elemen tu maksudnya... Yang ni elemen pertama, elemen kedua, elemen ketiga. So sampai last sekali ni ada berapa elemen? Ha, okay. Contoh macam jalur gemilang just now. Ada berapa elemen dalam tu? Ha, macam itulah. Okay. So number of element in set P can be represented by the notation NP. So kita akan letak simbol N ya. Eh. NP. Maksud dia number of elemen lah ada N kat situ number. Okay. So for example P sama dengan A, B, C, D, F. Okay. Ada berapa elemen dalam set P? So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So dalam set P ni ada 6 elemen. So kita kena tulis macam ni lah. N. P maksudnya number of element in set P ada 6. Okay. Macam tu je lah. Ha. Next. Okay. So this is the example macam mana kita nak tahu. So tengok smart tips tu. Dia kata list all the element in a set so that the number of element in the set can be determined. So kita kena listkan dulu. Bila kita list baru kita nampak berapa elemen dalam tu eh. So contoh dekat sini dia kata P adalah letters in the word wawasan. So listkan dulu dia punya elemen dia ada W, A, ke okay, ulang tak yara, S dengan N. Ha. So barulah kita tahu ada berapa elemen. So number of element in set P will be 4. Okay, same goes for Q. Q adalah two digit number such that the sum of its digit is 7. Maksudnya, dia bagi dua digit number tu, bila kita tambah dua digit number tu, dia jadi 7. Okay, contohnya, macam I give you number 13. Kan? So, bila the sum of its digit akan jadi 4 lah kat sini. Sebabnya, 1 tambah 3. Ha. However, for set Q, dia minta kat awak, two digit yang bila kita tambah dapat 7. So, listkan dulu eh. So, yang dapat 7, uh, 16. 16 lagi, 25. Tiga puluh empat. Empat puluh tiga. Kan bila kita tambah dapat uh, digit seven. Empat puluh tiga lagi. Lima puluh dua. Enam puluh satu. Lagi tak? Tujuh ha, puluh. rasanya yang ni je kot. Okay so kita dah list kan tu. Tapi kita list lah. Elok-elok kita letak dalam queue ni. So Q sama dengan. Ada enam belas. Dua puluh lima. 61 And 70 Okay tutup bracket. So, berapa elemen dalam ni, kita ada 7. Elemen, number of element of set Q. Ada 7. Okay. Macam mana saya tahu ada 7? Kita kira lah. Ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, dapat 7. Okay. Next one. Uh, what is equality of sets? Okay. So, yang ni last kali, apa maksud equality of set ni? Equality of set adalah set yang every element dalam set yang dia bagi tu sama. Sebab tu dia kata equal set. Contohnya kat sini dia bagi ada set A kita. Ada harum. H-A-R-U-M. Okay. And then set B ada M-U-R-A-H. Set C pula ada rumah. Okay. So elemen dekat A, B, C ni semua sama. Okay. So kita akan cakap set A sama dengan B. Set A sama dengan C. Tak pun B ni sama dengan C. Okay. Ha, macam tu je lah. So susunan dia tengok smart tips ni dia kata order of elements in a set is not important. So tak kisahlah siapa huruf mana yang dia susun dulu. Dia dia akan dikira sebagai equal set kalau uh, element dalam tu sama. Contoh dia nak bagi set D pula. Ha, tapi set D ni dia ikut turutan. So kita ada A H M R H. Ha, so masih set yang sama A M R U. So tak kira dia punya order of element macam mana As long as every element Okay tak kira lah dia susun macam mana element tu Tapi kalau element sama dalam set yang dia tengah cerita tu Dia adalah equal set Okay next So kita nak buat example Explain whether each of the following pairs of set are equal set ke tak Okay so dia tanya vowels Huruf vokal lah ni dalam sekolah dengan kejohanan. So kita boleh listkan dulu apa dia. Dekat sekolah ada huruf apa? So untuk A, P dia kita ada E, O, A eh. A, E, I, O, U. So apa yang ada dekat sekolah ni? Kita ada list one. This one is by listing. E, O, A. Okay. And then untuk Q pula, kita ada E, O, A juga. Okay, so this is uh, equal set lah. Okay, make sure bracket tu awak praktis lukis betul-betul eh. Ni dah sengit dah ni, so okay. And then kita kena explain. So for this question, you have to explain. So cakaplah, each element in uh, set P is equal to each element in set Q. Okay, therefore, therefore uh, set P akan sama dengan set Q. Nah, explain tadi macam mana macam saya cakap tadi. Explain whether each of the following pairs of set are equal. Bagi tahu, uh, each element, setiap element each element in set P is equal to each element in set Q. So, jadinya set P tu samalah dengan set Q. Okay, next one untuk soalan B. Perfect square which are less than 50. Ya, so, kita dah belajar dah perfect square. Yang square number tu. 1 square, 2 square, 3 square, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49. Okay, sampai 49 lah. Because less than 50 kan. And then for G, dia dah list kan. 4, 9, 16, 25, 36, 49. Okay. So, adakah set ini uh, equal set? Okay. So, dia tak equal sebab 1 tu. Okay. So, awak boleh kata set P. Eh, set P pula. Set F. Set F is not equal to set G. Okay. Because apa? Because tu, nombor 1 tu. Nombor 1, number 1 is element. In set F but not element eh. But uh, one tu dia bukannya element dalam G. Okay. So one is element in F but one is not element in G. Jadinya set P, set P lagi, set F kita tak sama dengan set G. Okay. Therefore set F is not equal to set G. So simbol uh, yang ni maksud dia not equal eh kita buat sama dengan lepas tu kita slash so the symbol maksud dia is not equal to okay so that's all for today So finish exercise one hari ni and for tomorrow kita akan masuk Venn diagrams, universal set, complement of a set and subset. Okay ada empat perkara lah esok. And then uh, hari Kamis kelas macam biasa dekat Microsoft Teams and then for next week ha, ujian selaras kita adalah next week. Alright so that's all for today. Thank you everyone.